ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد ظهر الدين المؤيد الشيخ الشريف فسال محمد فضل الجلاني الحسني مدير الصحابة التركي السيد الرئيس الشباب المذهبي شرع علما نافعا أشهد أن محمد رسول الله آمين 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 Maka pelajar itu mengatakan kami waktu yang lama datang mengambil ilmu daripada guru kami Syekh Abdul Qadir Jailani. نحن مع أولاد الشيخ سيد عبد الرزاق سيد عبد العزيز سيد موسى تلتسع الشيخ يقول له يا ابني عبد الرزاق ويقول لنا يا ابني لا يقول يا كافر أو يا فلان يا ابني يا ابني يا ابني يا ابني sehingga beliau mengatakan kepada anak-anak orang kafir ataupun anak-anak orang lain ataupun anak-anak tuan guru dia menyatakan wahai anakku wahai anakku wahai anakku dia tak katakan wahai anak orang kafir wahai orang kafir tak dia menyatakan wahai anakku wahai anakku wahai anakku sehingga yatim dan fakir orang kafir pun dia tetap menyantuni mereka sehingga dia meletakkan orang fakir tu dalam satu tingkatan dia tak letak beza ini fakir muslim ini fakir bukan muslim tak Yeah.